Selamat pagi murid-murid. Hari ini saya nak tunjuk pada kamu jalan untuk menyelesaikan soalan tentang olahan darab yang baru. Okey, di sini ada dua soalan yang sama, ya. Satu di sini 437 darab dengan 8, saya akan gunakan cara yang lama dan di sini saya akan gunakan jalan kerja yang baru ataupun pengiraan yang baru. Cuba kita lihat contoh yang pertama. Ya, 437 darab dengan 8. Now, 7 kali 8 ialah berapa? 7 kali 8 ialah 56. Ya, 56. Jadi, 6 kita letak di sini, 5 kita tumpu semula. 7 kali 8, ya, 7 kali 8 ialah 56. Jadi, 56, 6 kita letak di sini, 5 kita kumpul semula. Selepas itu, kita gunakan 3 darab dengan 8. 3 8 ialah 24. Ya, 3 kali dengan 8 ialah 24. 24 kita kena tambah dengan 5. Tambah dengan 5 kita dapat 29. Bila dapat 29, mana di sini 9 kita letak di sini dan 2 kita kumpul semula. Dan kemudian kita gunakan 8 kali 4. 8 kali 4 ialah 32. Ya. 8 kali 4 murid-murid ialah 32. 32 kita tambah dengan 2. Tambah dengan 2 kita dapat 34. Jadi inilah jawapan 3, 4, 9, 6. Now, ada kemungkinan bila kita gunakan cara yang lama. Ya, cara yang lama macam ini, cara yang lama. Ada kemungkinan, ya, murid-murid, biasanya kita buat macam ini. 7 kali dengan 8, 56. Right? 7 kali 8, 56. 3 kali 8, 24. 24, kadang-kadang kita lupa untuk tambah dengan 5. Kita terus, 8 kali 3, 24. Kita letak 4 di sini, 2 di sini. Kita lupa untuk tambah di sini. Ya, adakala juga 8 kali 4, 24, 24, 8 kali 4, 32. 32 tambah dengan 2, kadang-kadang kita kira dengan salah. Sebab apa kita kena tambah secara congak? 8 kali dengan 4, 32, tambah dengan 2, kadang-kadang kita letak 35 umpamanya. So, inilah jawapan yang salah. So, ada banyak kemungkinan kalau kita guna cara yang lama kerana bila kita darab, kadang-kadang ada kala kita lupa untuk tambah di sini. Kadang-kadang kita tambah dengan salah. Right? Tambah dengan salah. Ataupun kita mengira dengan salah. Kerana kita kena kira secara congak. Now, inilah cara yang baru. Cara baru, cuba kita lihat murid-murid. Now, kita tahu bahawa 7 kali dengan 8 ialah 56. Tulis macam ini, 56. 56, 7 kali dengan 8, 56. Tak payah kita kumpul semula. Then, 7 kali dengan 8, 56. 3 kali 8, kita dapat 24. Ya, 3 kali 8, 24. Kita selang satu nombor. Ya, selang satu nombor, 24. Selang satu nombor, 24. Kemudian kita gunakan, right, 8 kali dengan 4, 32. Selang satu nombor, 32. Dan kemudian ini terus, ini ialah 6. 5 tambah dengan 4, kita dapat 9. 2 tambah dengan 2 ialah 4. Dan 3 di sini. So, inilah jawapan. 3, 4, 9, 6. Bandingkan dengan jawapan ini, jawapannya adalah sama. Dengan cara macam ini, kita selamat kerana kita tak payah kumpul semula dan kadang-kadang pengiraan itu kita kira dengan salah. Kadang-kadang pun kita kira dengan salah, kadang-kadang kita lupa untuk tambah. Okey, ini adalah 3 nombor darab dengan 1 nombor. Cuba kita lihat, saya akan bagi pada kamu contoh mungkin 4 nombor darab dengan 1 nombor. Okey, 4 nombor kita tambah darab dengan 1 nombor. Ya, 4 nombor darab dengan 1 nombor. Okey. Bagi satu contoh di sini. Mungkin kita ada 927 dengan 6 kali dengan 8. 6
6 kali 8, kita dapat 48. Right? 6 kali 8, 48, kita letak macam ini, 48. Okay? 8 kali 7, 8 kali 7, kita dapat 56. So, 56 kita ingat senang satu nombor, 56. Okay? Then, 8 kali 2, kita dapat 16. Right? 16. So, selang satu nombor, 16. Yeah? Then, 8 kali dengan 9. 8 kali 9 ialah 72. Jadi, 72 ingat selang satu nombor dan kita tambah terus. Right? Di sini ialah 8. Di sini kita dapat 10. Ini ialah 11 tambah 1, 12. Dan 2 tambah 1, tambah 1, 4. Di sini 7. Inilah jawapan. Dengan cara macam ini, pastikan you boleh dapat jawapan dengan betul. Dan of course, murid-murid kena mahir dalam sifir. Lah. Kalau kamu silap dalam pengiraan, contoh di sini 8 kali dengan 9, kalau murid-murid letak 71, of course, jawapan adalah salah. Now, saya akan bagi contoh yang lain. Okay? Contoh yang lain, cuba kita lihat. Now, apa berlaku sekiranya kita dapat soalan yang kurang daripada 10? Umpamanya, 9, 1, 2, 3 darab dengan katakan 6. Now, 3 kali dengan 6 ialah 18. Right? 6 kali 2, 6 kali 2, 12. 6 kali 1. Now, kalau 6 kali 1 ialah 6, pastikan kamu jangan letak 6, kamu hanya selang satu nombor tapi letak sifar 6. 6 kali 1 ialah 6 sebab dia kurang daripada 2 digit. 6 kali 1 ialah 6. Kalau kurang daripada 1 digit, kamu letak sifar 6. Dan kemudian 6 kali dengan 9, 54. Selang satu nombor, ingatlah. Right, ini ialah 8. Ini ialah 3. Ini ialah 7. Ini ialah 4. Ini ialah 5. Inilah cara di mana kamu dapat jawapan. Saya akan bagi contoh yang lain. Kalau kita ada sifar, umpamanya. Katakan di sini 5 sifar 2, 3 darab dengan 8. 8 kali 3, 24. 8 kali 2, 16. 8 kali dengan sifar. Apa darab dengan sifar kita dapat? Sifar. Jadi sifar kita letak 2 sifar. Alright? Letak 2 sifar. 8 kali dengan sifar. Sifar. Kita letak 2 sifar. Ingat juga kita kena selang satu nombor. Alright, 8 kali dengan 5, 40. So, kita dapat 4. Di sini ialah 8. Di sini ialah 1. Di sini sifar. Di sini 4. Faham tak, murid-murid? Inilah cara yang terbaru di mana kamu boleh gunakan. Alright, 3 digit. Darab dengan 1 digit, 4 digit darab dengan 1 digit. Kalau 5 digit darab dengan 1 digit pun cara yang sama. Sama ada 5 digit, 6 digit, 7 digit dan seterusnya kamu guna cara yang sama. Ya, nanti cikgu akan bagi kamu latihan dan saya harap kamu boleh gunakan cara yang sama dan pastikan sifir kamu itu betul supaya kamu boleh dapat jawapan dengan tepat. Sekian, selamat mencuba.